inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Itu yang kita Allah Taala abadikan lafaz dan kalimah itu untuk dibaca dalam sembahyang kita. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Ini kalimah ini setelah kita mengenepikan sembahan-sembahan patung-patung, ya, sembahan-sembahan cakrawala, sembahan pokok, sembahan apa, semua sudah ditepikan. Tawajuh kita tak akan pecah lagi, melainkan kepada lilladzi fataras samawati wal ardh, yang menjadikan langit dan bumi. Itu sebenarnya yang kita ambil daripada makna kalam Ibrahim alaihissalam, ya, kalam Ibrahim. Itulah yang dikatakan ikhlas. Qul huwallahu ahad, itu maknanya Allah sahajalah as-samad. Ikhlas. Sebab itu kenapa dikatakan al-ikhlas? Ya, surah itu dinamakan surah al-ikhlas. Maknanya kita tak akan campur lagi dengan sembahan-sembahan yang lain. Kita hanya akan bergantung kepada Allah, Allahus samad. Jadi yang dikatakan al-ikhlas itu ialah tidak ada campur aduk. Tidak akan menyembah yang lain lagi, tidak akan mempersekutukan Allah, ya. Kita tidak akan menyeru dengan seruan-seruan yang lain lagi, tidak, ya. Sebagainya kita bergantung kepada Allah. Yang lain itu hanyalah pinjaman belaka, ya. Muka surat 188, tuan-tuan, bermakna bahawa menyembah yang lain daripada Allah itu rendah jiwa. Menyembah manusia, harta, takhta, ya, menyembah kepada berhala, itu menandakan rendah jiwanya, ya, tidak kukuh. Sedangkan menyembah kepada Allah, dialah sumber segala kekuasaan, kekuatan, kebesaran, kekayaan. Wahwal aziz, wahwal hakim, ya, aziz dalam kerajaannya, gagah perkasa di dalam kerajaannya dan pemerintahannya, hakim di dalam maknanya kita kata urus tadbirnya. Hakim bijaksana di dalam urus takdirnya. Hakim bijaksana di dalam buatan-buatannya, ciptaan-ciptaannya. Maha perkasa mempertahankan peraturan. Ya, maknanya kita kata bahawasanya Allah Taala maha perkasa mempertahankan Rasulnya, maha perkasa mempertahankan agamanya. Ya, kita ambil contoh, ya. Kenapa Israel yang sedang berdepan dengan krisis di dalam, ya, kebangkitan rakyat di dalam, tiba-tiba menyerang Gaza? Jawabnya ialah untuk dia mengalih, ya, untuk dia mengalih. Kerana dia sedang dihimpit dari dalam, nak mengalih himpitan itu, lalu dia menuju ke keluar. Sebenarnya dia sudah lemah dari dalam. Dia bergantung kepada Amerika yang sedang berhutang trillions. Jadi maknanya Amerika sudah tidak mampu menanggung dia. Dalam masa yang sama dia dihimpit daripada dalam. Maka kemudian cara dia nak mengalihkan perhatian rakyatnya, dia serang Gaza. Ya, ini semua menggambarkan bahawasanya dia tidak dapat mempertahankan kebatilan-kebatilan. Sebab itulah kalau kita lihat kawan-kawan kita daripada Palestin, mereka mengajak kita bersembahyang bersama-sama di Baitul Maqdis. Maknanya bagaimana keyakinan kepada akidah Islam. Bila mana yakin dengan akidah Islam, Allah akan mempertahankan peraturan. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Katakanlah telah datanglah kebenaran dan akan pupuslah kebatilan. Maknanya bagi sebahagian daripada kita barangkali sempat melihat umat Islam menang di Baitul Maqdis. Mungkin sebahagian daripada kita mungkin akan sempat melihat kemenangan-kemenangan itu. Ya. Maha bijaksana di dalam memberi bimbingan bagi pemikiran manusia. Jangan manusia itu bodoh, bergantung kepada salib, bergantung kepada Subramanian, bergantung kepada patung-patung. Ya, jangan menempuh jalan hidup yang zulumat, yang gelap, yang jahiliyah, ya, yang bodoh. Ya, bergantunglah kepada Allah yang mana kita kata yang maha berkuasa. Nah, katanya segala kekuasaan dalam perenggan ketiga, segala kekuasaan, kebesaran, kekayaan hanya ada pada Allah. Walillahil izzatu wa lirasulih. Dan kalau ada yang lain yang menyangka dirinya berkuasa, ya, di luar dari kekuasaan yang diberikan Allah, sebagaimana Fir'aun, dia merasakan kekayaannya,
Kuasanya boleh melakukan segala-gala, sebagaimana Qarun merasakan kekayaannya boleh melakukan segala-gala, maka semuanya itu hakikatnya tidak berkuasa. Qarun tenggelam dengan kekayaannya, Fir'aun tenggelam, kita kata, dengan kekuasaannya. Tidak dapat dia mempertahankan dirinya berdepan dengan kuasa Allah. Ya tak? Itu yang terjadi pada Fir'aun, itu yang terjadi kepada Qarun. Ya? Begitulah Taghut meletakkan kekuasaan kepada yang tidak berkuasa. Kalau kita bergantung kepada Namrud, Fir'aun dan seumpamanya, sebenarnya kita bergantung kepada sesuatu yang tidak berkuasa. Ya, kita meletakkan kebesaran kepada yang tidak besar. Kita memberikan hak Allah kepada alam buatan Allah. Ya, kita tak boleh kata si anu tu kalau tak ada dia mati dan kita. Ya. Jangan kita letakkan hak Allah kepada alam makhluk. Jangan. Sama sekali itu semua adalah akar yang lapuk, yang tidak ada maknanya tunjangnya, yang tidak ada tunjangnya, yang tidak hidup, yang tidak kukuh, yang berupa pegangan-pegangan yang lemah seumpama jaring laba-laba yang runtuh, yang tidak dapat bertahan. Maka demikian itulah perumpamaan yang kami perbuatkan. Wa tilkal amsal nadribuha linnas. Banyak Allah membuat perumpamaan. Antaranya ba'udah ni yang bersayap. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udah. Ya. Antaranya dubab. Ya, dubab iaitu lalat. Mereka yang menyembah berhala-berhala itu, sesungguhnya berhala-berhala itu tidak dapat mencipta walau seekor lalat. Walaupun mereka mengadakan suatu konsortium, walau ijtama'una, walaupun mereka berhimpun buat satu konsortium, berhala-berhala ini buat satu konsortium, boleh buat lalat, tak buat. Walau ijtama'una. Ya. Allah membuat perbandingan zarrah, bahawa Allah Ta'ala mengetahui walaupun sekecil zarrah. Allah Ta'ala membuat perbandingan keldai, iaitu orang yang dipikulkan dengan berbagai bebanan. Antara bebanan itu adalah kitab-kitab ilmu, tapi si keldai itu tetap juga tak tahu apa yang dibawa. Tidak. Mathalul ladina hummilut Taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu asfar. Perumpamaan orang yang diberikannya kitab-kitab, tapi dia tak faham apa yang dibawa. Dia tak tunaikan dan amalkan apa yang ada pada dirinya, sama seperti himar yang memikul bebanan-bebanan daripada kitab-kitab dan barang-barang. Bila ditanya apa yang kamu bawa, dia pun tak tahu apa. Jadi itu perumpamaan Allah Ta'ala sebut sebagai himar, sebagai keldai-keldai. Jadi perumpamaan demikian, maknanya kita kata sebenarnya nak bagi suatu pengajaran. Tapi orang yang berpenyakit hatinya, fi qulubihim marad, akan mencemooh. Lalu mereka berkata, mada arada Allah bihadza masalah. Mereka akan kata, ni apa ni Tuhan Muhammad ni? Buat perumpamaan, apa benda jenis wahyu ni? Apa punya jenis wahyu? Cerita keldai, cerita semut, cerita lalat, cerita apa? Oleh sebab itu, maka Allah Ta'ala menyatakan di sini, dan tidaklah dapat memahaminya melainkan orang-orang yang berpengetahuan. Jadi dewa ini terbawa-bawa dengan sentimen jahiliah. Mereka terbawa-bawa dengan kebatilan, kepalsuan. Sebenarnya mereka tak menggunakan akal. Wa ma ya'qiluha illa al-'alimun. Wa ma ya'qiluha illa al-'alimun. Orang yang tidak menggunakan akal, sebaliknya menggunakan perasaan, dia tidak akan dapat faham perumpamaan. Tuan-tuan, macam kita lah, orang tua berlabut je. Orang tua tu berlabut menggunakan perumpamaan. Kita macam yang baru-baru ni dah terdiam. Dah terdiam, dah tak faham. Apa kata kukurnya juga merasa, dah diam. Apa benda kukur tu dah tak. Ayam, seekor ayam tak kukur, pagi jadi duduk. Lalu kita tengok keluar ayam aku pula di luar tak kukur, tak faham. Wa ma yaqiluha illa al-alimun. Tidak akan faham
tidak akan faham kecuali orang yang menggunakan, orang yang berpengetahuan, ya. Jadi perumpamaan ini tak akan dapat dipahami kesahihannya, tak akan dapat dipahami maknanya keteguhannya, faedahnya, kebaikannya, melainkan orang yang ada ilmu pengetahuan. Dengan sebab itulah kita disuruh supaya mempunyai ilmu untuk memahami perbandingan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, ada tesis di peringkat masters. Masa saya di sana dahulu, ya, ada sahabat kita, dia buat masters di University Al-Azhar. Tesisnya, ya, tak ada tebal, lebih kurang 300 muka surat, membawa al-amthal fil Quran, perbincangan, perbahasan tentang al-amthal fil Quran dan perbandingannya dengan perbandingan saintifik, ya, perbandingan saintifik. 300 muka surat, tesis masters, perbandingan, perumpamaan yang begitu banyak di dalam Al-Quran. Jadi tegasnya, orang yang perasaannya kasar, tidak mau menggunakan akal, ya, tidak mau tadabbur, ya, kerana tidak ada ilmu, terbawa-bawa dengan perasaan, maka dia tak jadi apa perumpamaan. Keldai ke, anjing ke, ya tak? Allah Ta'ala membuat perbandingan anjing kepada orang yang maknanya tak mau ngikut. Sebaliknya tamak dengan kedudukan, sama seperti anjing. Kamu bagi pun dia menjelirkan lidah, kamu tak bagi pun dia menjelirkan lidah. Kama talil kalbi, ya, maknanya seumpama kalb, maknanya seumpama anjing. Sentiasa menjelirkan lidah, dapat pun menjelirkan lidah, tak dapat pun menjelirkan lidah. Bikin otopi itu punya. Itu perumpamaan Tuhan bagi kepada orang-orang yang menegakkan benang basah dan mempertahankan reta dia, ya, demi menegakkan benang yang basah tadi. Baik, buku surat 189. Kalau kita tinggi pengetahuan kita akan rasa kagum, memikirkan betapa besarnya kebesaran Allah. Bagaimana Tuhan boleh memberikan naduri kepada segala yang Tuhan cipta. Bagaimana Tuhan memberikan nikmat naduri kepada lebah, kepada semut, kepada labah-labah, kepada maknanya binatang-binatang. Ini semua sudah cukup menunjukkan betapa tabarakallahu ahsanul khaliqin, ya. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta, ya, maha suci Allah, sebaik-baik pencipta. Jadi katanya meskipun Tuhan telah mengatakan rumah labah-labah itu rapuh, ya, namun kalau diperhatikan, ia adalah anugerah Allah kepada si labah-labah. Bayangkan daripada air liurnya yang bergetar, kemudian keluar seakan-akan sutera yang halus untuk menampung kehidupannya yang sementara. Dan sedikit sebanyak dia dapat bergantung kepada sarangnya untuk dia meneruskan kehidupannya. Namun kalau manusia bergantung kepada patung-patung, samalah seperti dia bergantung kepada sarang Allah. Jadi ini perbandingan untuk menyedarkan manusia supaya jangan bergantung kepada patung, jangan bergantung kepada manusia, sebaliknya bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dikatakan di sini, ini sebenarnya untuk menghiburkan hati orang-orang mukmin, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Bila serangan dalam bentuk dipanggil psychological warfare ataupun dalam bentuk saraf, maka ini menyebabkan orang mukmin ini jadi terhibur bahawa yang mereka pegang adalah pegangan yang teguh, yang Quraisy pegang adalah pegangan yang rapuh. Jadi dengan sendirinya ia mengubah dan merawat hati orang mukmin yang sedang berdepan dengan cubaan-cubaan dan tekanan-tekanan, ya tak? Jadi ayat ini supaya orang mukmin terus dengan iman mereka yang teguh. Orang kafir itu sebenarnya lemah. Jangan kamu maknanya terkesan, terpengaruh dan terkesan dengan da'iyah-da'iyah, ya. Jangan kamu terkesan dan terpengaruh dengan da'iyah-da'iyah mereka yang berpegang kepada berhala-berhala. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, walaupun begitu, ya, kenapa ada juga orang yang terperangkap? Kadang-kadang sama ada budak,
sama ada Kristian, mereka tak guna strategi akidah, mereka tak guna kaedah menyebarkan akidah, mereka guna jaringan kebajikan-kebajikan. Tuan-tuan baca semalam kan, Kosmos ke ataupun dalam Metro, bagaimana seorang menghantar 5 orang anaknya ke gereja untuk dijaga kebajikan anak. Anak yang tua tu sedang mengambil PMR. Dia tadi berkelahi dengan isteri dia. Isteri dia tak nak jaga anak tu. Dia pula seorang doktor, punyalah kita kata tak tahu macam mana fikirannya, dia serahkan 5 orang anak ni kepada badan kebajikan Kristian. Ya tak? Alasannya dia kata lebih terjamin, lebih terjamin. Pastor gereja itu, ini buku surat depan kalau tuan-tuan tengok semalam di Kosmos ke Metro, ya. Pastor tu pula, pastor gereja tu nasib baik, dia matang. Dia serahkannya ke Baitul Fiqh, iaitu suatu rumah kebajikan seliaan orang-orang Islam. Alasannya, alasan dia kata ini anak-anak orang Islam, saya tak mau timbul banyak, ya, maknanya kita kata masalah, saya serahkan kembali kepada orang Islam. Ya, nanti kalau dia berada di tempat kami di rumah kebajikan orang Kristian, timbul lagi masalah, timbul lagi isu yang kontroversi. Jadi ini ada understanding yang baik. Tapi yang pelik ni, bapak budak dia, bapak budak 5 orang ni tadi, ini nak menunjukkan bahawa walaupun doktor, ya, walaupun doktor, kalau tak ada pendidikan agama, tak ke mana juga, ya. Kalau pun doktor, kalau tidak ada pendidikan agama, tak dapat bertahan. Sebab itulah, kalau sekadar menyenaraikan berapa orang dapat 5A, berapa orang dapat 8A, tak jadi. Pergi ke sekolah rendah, menyenaraikan berapa orang dapat 5A. Pergi ke sekolah rendah, PMR, menyenaraikan berapa orang dapat 8A. Tak jadi. Sekadar menyenaraikan berapa orang dapat A, ya tak? Itu sahaja yang kita kejar dalam pendidikan yang rosak. Kalau itu sahaja yang kita kejar dalam pendidikan yang rosak, bukan tak perlu ada yang cemerlang berapa A, 8A dan sebagainya. Tapi pendidikan bukan semata-mata itu, ya tak? Pendidikan itu nak membekalkan nilai supaya dia boleh bertahan dengan pancaroba kehidupan, supaya dia mampu dan ada keyakinan dia berupaya untuk berdepan dengan pelbagai bentuk cabaran dalam kehidupan. Ini baru berkelahi dengan isteri yang awak tu doktor, itu pun tak boleh nak selesai. Hantar ke rumah kebajikan Kristian, pastor hantar balik kepada Baitul Fiqh supaya dipelihara oleh orang Islam. Maknanya kuat pastor tu lagi dari dia, betul? Kuat pastor tu lagi daripada dia, betul? Wallah. Jadi ini berlaku, kita boleh tengok semalam. Jadi ini gambaran buruk masyarakat yang lemah rapuh, ya, masyarakat yang lemah dan rapuh. Dan banyak sebenarnya kes ini, ya, banyak sebenarnya kes-kes umpama ini. Mereka didekati oleh orang-orang yang bukan Islam, kerana orang Islam tak jaga kebajikan, ya, orang Islam tak jaga kebajikan. Hadirin-hadirat sekalian, kita teruskan. Dikatakan khalaqas samawati wal ard, Allah yang menjadikan langit-langit dan bumi bil haqq, dengan benar. Apa makna bil haqq di sini? Maknanya mengikut mizan, ya, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Berapa kandungan-kandungan yang ada, oksigennya, nitrogennya, ya, berapa kandungan karbonnya, berapa kandungan itu, maknanya sudah diatur susun oleh Allah bil haqq. Bukan buat itu main-main, bukan buat itu sia-sia, bukan buat itu tanpa spesifikasi, buat itu dengan penuh spesifikasi. Itu yang dikatakan bil haqq. Lawan kepada haqq ialah batil. Makna batil itu sia-sia, tak tersusun, ya, tidak terarah. Ini dah Tuhan susun berapa kekuatan cahaya yang ada pada matahari yang diperlukan oleh bumi, ya, apa bentuk cahaya yang diperlukan oleh bumi, itu disusun oleh Tuhan. Itu yang dikatakan khalaqas samawati wal arda bil haqq. Maknanya ianya kita dapati tidak ada cacatnya, ia tersusun dengan baik dalam urus tadbirnya. Dan kita kata bahawasanya dalam Quran menyatakan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kamu tak akan nampak tafawut, sesuatu yang maknanya kita kata berbeza-beza dalam penciptaan langit itu, sehingga akhirnya timbul masalah kepada manusia. Tidak.
Hal tara min futur, adakah kamu nampak futur? Ada nampak tak maknanya pecah di mana-mana? Futur, asal makna futur ialah breakfast, ya tak? Futur, tak ada kamu nampak pecah-pecah di mana-mana bahagian langit yang diciptakan oleh Allah SWT. Tak ada letak ke apa, tak ada. Hal tara min futur, thumma rji'il basar. Hal tara min futur, kembali semula kamu tengok ke langit. Nampak tak di mana-mana ada cacat langit itu? Tak ada. Sebab semuanya tercipta bil haqq, tercipta dengan spesifikasinya, tercipta dengan fungsinya, ya, tidak ada kacau bilau. Itu maknanya bil haqq, ya, dengan diatur dengan terperinci, mengurus segala lapisan langit, mengurus bintang-bintang. Bintang itu ada yang menjadi petunjuk, bintang itu ada yang menjadi perhiasan, yang disebut di dalam Al-Quran, walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih. Ada masanya dia menjadi, ada bintang-bintang yang menjadi perhiasan. Zayyana as-samaa'a, zayyana maknanya kami perhiaskan. Ada bintang-bintang yang menjadi petunjuk kepada pelayar-pelayar, sama ada di daratan ataupun di lautan. Wa bin nujumihum yaqtadun, ya tak? Dan di sana kita katakan bahawasanya ada bintang-bintang yang menjadi rujuman lisyayatin, menjadi panah-panah kepada syaitan-syaitan. Ini semua terperinci diatur, ya, mengurus segala lapisan, ya, diatur oleh manusia yang tinggal, dikatakan diurus pula oleh manusia segala. Dikatakan di sini bahawasanya bagaimana Allah Ta'ala mengurus malamnya, siangnya, wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Daripada situlah manusia dapat mengurus kehidupan mereka, ya. Bagaimana manusia dengan sumber rezekinya, kulu min thayyibat ma razaqnakum, ya, diurus makanan manusia ini untuk kelangsungan hidupnya. Ada tumbuhan, ada buah-buahan dengan manis yang berbeza, manis tebu lain, manis pembelam lain, manis nanas lain. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, maha suci Tuhan yang menjadikan segala-galanya beraneka jenis, ya, beraneka jenis. Ini semua bil haqq, ya, ini semua dengan hak. Maknanya bagaimana ini bukan sia-sia Allah Ta'ala ciptakan. Inna fi dzalika laayatin, ya, inna fi dzalika laayatin. Semuanya itu la fi dzalika laayatan lil mu'minin, menjadi tanda-tanda kebenaran, kebesaran Allah, ya, kekuasaan Allah, qudratullah, ya, di atas kehidupan ini. Cuba tengok di bawah sekali, ya. Dengan itu apabila orang telah mengisi hidupnya dengan iman, di bawah itu, iaitu 8 baris dari bawah pun, ya, 8 baris, 9 baris dari bawah. Katanya apabila orang telah mengisi hidupnya dengan iman, janji Tuhan nescaya dipenuhinya, ya, akan bertaubat dia dengan Allah, ya, akan bertaubat. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, memadalah Allah itu baginya, ya tak? Innallaha balighu amri. Sudah bertaubat dengan Allah, Allah bagi dia hidayah petunjuk. Allah bagi bahkan bukan sekadar ilmu, bahkan hikmah, ya. Kalau tengok di situ dia kata Allah Ta'ala bukan bagi sekadar hidayah, bukan sekadar ilmu, bahkan baginya hikmah, di mana hikmah itu lebih tinggi daripada ilmu, ya. Yang dikatakan ilmu itu tahu serba-serbi, yang dikatakan hikmah itu maknanya begitu bijaksana di dalam mengatur dan menentukan segala-galanya. Saya ambil contoh gini lah, tuan-tuan. Ada seorang itu berilmu, bukunya di sana, bukunya di sini, komputernya di sana, komputernya di sini. Tiba-tiba, ya tak? Tiba-tiba dia buat kerja penyelidikannya, tidak hikmah. Ya, dia membaca dan meletakkan buku-buku ilmunya di laluan tetamu di dalam rumah. Di laluan tetamu dalam rumah. Tetamu nak masuk pun bayar. Dianya berilmu tapi hikmah tak ada. Dianya berilmu tapi tidak ada hakim, tidak ada wisdom, tidak ada kehakiman dalam diri dia. Sebab itulah setelah berilmu, yang lebih tinggi lagi ialah adanya hikmah kebijaksanaan. Ya, ada hikmah kebijaksanaan.
Itu yang dikatakan puncak yang lebih tinggi daripada ilmu. Ada orang berilmu tapi tak pandai dalam, dia tidak bijaksana dalam mengurus, tidak bijaksana dalam mengurus. Jadi betapa dua ni sangat penting, al-ilmu wal hikmah, ya, al-ilmu wal hikmah. Maka dikatakan di sini dalam bagian akhirnya, setelah diperhatikan alam ini semuanya diurus tadbir oleh Allah, peranan bulan, peranan bintang, peranan siang, peranan malam, ya tak, peranan tumbuh-tumbuhan, maka terasa betapa wajibnya kita ini bersyukur kepada Tuhan. Ya, dibaginya kita agama. Kita ada akal, tapi rupanya akal saja tak cukup. Akal ni berbeza-beza, kawan tak sama. Diberikan agama. Jadi agama itu untuk menyatukan akal tadi dan memandu akal tadi. Dibaginya kita Nabi, sebab kalau ada agama tak ada contoh, masalah itu. Ada agama, ada pengajaran, ada prinsip, tapi tak ada contoh yang praktikal, yang konkret. Dibaginya pula Nabi. Nabi itu menjadi contoh yang konkret, sampel yang mawjud di hadapan. Bagaimana pelaksanaan kekuasaan Islam, ya? Pelaksanaan kekuasaan Islam, ya. Jadi ini semua tanda rahmat Allah, tanda kurniaan Allah kepada kita yang kita kena sangat-sangat bersyukur dan berterima kasih. Dengan mengenal ini semua, dengan makrifah ini semua, maka dengan sendirinya kita akan berterima kasih, lalu kita akan berjihad mempertahankan kebenaran Allah. Allah dah bagi itu, Allah dah bagi itu, kita tak akan duduk diam. Apabila melibatkan agama Allah, kita akan pertahankan. Apabila melibatkan sistem Allah, kita akan pertahankan. Apabila melibatkan hukum Allah, kita akan mempertahankan atas dasar terima kasih kita, syukur kita kepada Allah. Lalu kita berjihad menegakkan kebenaran di atas muka bumi yang dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu ialah maknanya bacaan yang secara orang kata apa, intensif lah, tak boleh lah, ya. Secara intensif begitu supaya kita dapat cuba menamatkan, ya, maknanya tafsir ini, insya-Allah. Tak ada baca satu-satu, ya, tak ada baca satu-satu. Ayat 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر Fahsya itu mad wajib muttasil. Janganlah panjang dua je, janganlah panjang tiga je. Tak boleh nak cepat, nak menjauh malam 27. Jangan. Bila dah wajib tu wajib lah, kata wajib. Mak wajib muttasil. Kadang-kadang kita tu mau ringkas. Ringkas tu mak jais. Ini mak wajib. Bagilah dia kewajipan tu, ya. Wala dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa la tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Illa alladhi